देखा पन्ना ना किए करें
Oh, dekat nan si Yen. Tu nak pandang tu betul. Si Yen, mereka si Yen. Tu kan lama ini asuh mata si Yen dalam kiri ada. Ada lah, si Yen. Ila kama, puna sah gaya apa? Si Yen kat dekat tu kan bintu dekat apa dia nonge? Dah hai nak ke bintu? Si Yen nak dekat dah. Tu nak pernah dah hai nak tu nak dah. Mereka na bintu dekat nak dekat payo. Ikan minyak apa dia nonge? Iya dekat tu. Dola hai. Jangan ni kan ada dah sah sebelah ni. एक सामान्य में दी मने मैंने जाकर दस में लाया ने इधर वो बात ना यार दस में दुनाम बड़े बड़े बिजार ने सामान बड़े बड़े बिजार तो फिर घरे में दस यार दस यार दस में जिगर करते हाँ तो ये दस में जिगर कर ये रावे अब इधर बारे तो एक अच्छा इधर तो ना यार यार अंतिम वर्ष दिया dan lamai kita kasih siapa apa dia dan api tidak pernah dasar sangkia apa purna sangkia apa kita dua aja purna sangkia apa dasar sangkia apa kita dua anti mereka bukan dasar sangkia apa kita dua anda dasar sangkia apa dasar sangkia apa dengan apa dasar kali ini mereka dasar mereka purna sangkia apa ni aja mereka purna sangkia apa dasar purna ni kenapa dasar purna dan dengan apa dasar purna aku pun dah ada yang ini nak kemana juga? Dasar macam dia apa? Dasar macam dia apa? Kita ni awas anak pun. Ah. Oh, kata Maya malu. Ada orang mana? Me. Me mana dia tu? Amanja. Me mana dia tu? Me keran tu kan? Mandia hari nama tu hari. Mandia hari. Mandia. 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 Kira ni tu nama dia Mandia. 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 Kira ni lah. Tahu siapa? Mandia. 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 Hai, ini kesuaian kan? Lewat jodoh kan angkat ni pak? Dasmi istana, minum ini, api, minyak dasmi istana itu balan. Udah langsung tiba dengan dasmi kan? Nih, ini kan dasmi istana dia pandan tu nih. Udah kalau istana tu nih api, ikan pandan dah hai. Ikan pandan dah hai. Enak udah? Enak. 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 Hati dia kaya dengan apa hai? Mega, apa hai? Dia tu ini me. Hati dia kaya dengan apa yang sangat dia apa hai mega? Hai mega. Ayah. Ada dia tu. Kali kalau apa hai, tu ekai. Dekat, dekat kat. Dua hat, dua hat. Kalau apa hai, tu dekat. Mereka semua kita panggil lagi orang kita lagi orang ni. Misi bahasa apa hewa, hai pas apa, hai tu naya utara dia tu. Dua hai. Tadi sudah. Sudah dah semua kita pada paman ni. Apa tu ni? Minyak ni hari ini dah semua kita lagi kita lagi. Kita orang macam dah semua pun orang kita orang macam berubah. Tak ada kan? Mereka tadi mana? Ah, mereka kita ada. Eh, jadi? Aisy, sekolah kita tamat. Ada ya? Mereka ada kau? Ada tak? Jadi kalau nak tahu dengar, nanti kita lihat dengar.
अरे मुझे क्या तो क्या मामा दिन क्यों ¿Qué es eso?